Hai semua, hari ini saya dengan kumpulan saya akan pembentangan tentang kes cyberbully atas MPU 3192 Penhayatan Etika dan Peradaban. Uh, seterusnya adalah pengenalan untuk kumpulan ahli kumpulan saya. Saya Alexander Ilzen King 108794 adalah nomor matrix saya. Giliran pembentangan akan mengikut urutan ahli kumpulan berdasarkan name list tersebut. Uh, agenda untuk pembentangan hari ini adalah pengenalan, metodologi, dapatan dan analisis kes Ada 3 cases dengan kesimpulan Dan ada rujukan dengan QR rujukan QR rujukan akan dikongsikan di slide terakhir untuk informasi lebih lanjut Okey, pengenalan Apa itu Bully Cyber? Bully Cyber merujukan kepada tindakan menyakiti, menghina atau merendah seorang melalui media sosial mesej digital atau platform komunikasi dalam talian. Fenomena ini semakin meningkat dan semakin dianggap normal dalam konteks masyarakat Malaysia, khususnya dalam kalangan remaja serta pengguna aktif media sosial. Perbuatan buli cyber bukan sahaja menjejaskan kesejahteraan emosi dan mental individu, malah berpotensi mengganggu keharmonian nasional serta menurunkan standar etika sosial di negara kita. Kajian kes menunjukkan bahawa penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi iaitu ICT dapat menghakis nilai hormat, empati dan tanggungjawab sosial dalam masyarakat kita dan saya akan bagi ahli kumpulan untuk pembentangan seterusnya. Assalamualaikum. Um, saya Chenna Natasha Farhana dan nombor matrik saya 107901. Jadi um, pada video ini saya akan membentangkan tentang kaedah-kaedah yang kami gunakan dalam metodologi kami. Jadi untuk kajian mengenai kes cyberbullying ini kami menggunakan tiga kaedah utama dalam metodologi kami. Pertama, kami menganalisis laporan berita tempatan daripada Channel News Asia dan RTM. Melalui laporan ini, kami memperoleh maklumat sahih tentang kes Aisyah Rajeswari dan kes Tevia Emilia, termasuk punca kejadian, respon masyarakat dan impak emosi yang dialami mangsa. Yang kedua, kami membuat pemerhatian terhadap kes sebenar termasuk laporan polis, kenyataan keluarga dan tinjauan pandangan pelajar sekolah menengah di Selangor. Melalui pemerhatian ini, kami memahami bagaimana komen negatif, tekanan emosi dan normalisasi budaya mengejek di media sosial memberi kesan kepada remaja. Dan yang terakhir sekali, kami merujukkan kajian akademik, khususnya kajian Muhammad K pada tahun 2014 yang meneliti penyalahgunaan media sosial dalam kalangan pelajar di Selangor. Kajian ini membantu kami mengaitkan dapatan kes ketiga dengan isu risetin ketagihan media sosial dan kurangnya, kesedaran etika digital. Jadi secara keseluruhannya ketiga-tiga sumber metodologi ini memberikan gambaran yang lebih komprehensif tentang bagaimana cyberbully berlaku, faktor yang menyumbang dan kesan sosial terhadap remaja. Jadi, saya rasa itu sahaja daripada saya. Sekian. Okey, terima kasih. Hari ini, saya akan bentangkan kes satu iaitu tragedi TikToker Aisyah Rajaswari. Aisyah Rajaswari merupakan seorang TikToker yang terkenal dengan memberi pendedahan tentang isu kosmetik yang berbahaya. Beliau menghadapi buli cyber secara berterusan. Pada 5 Julai 2024, beliau ditemui meninggal dunia. Antara faktor yang membuat beliau bertindak untuk membunuh diri ialah yang pertama, buli cyber secara berterusan dan penghinaan yang beliau terima setiap hari di social media. Yang kedua, beliau menghadapi tekanan mental akibat gangguan dalam talian secara berterusan. Dan yang ketiga, beliau dapat kurang sokongan sosial dan keselamatan siber. Jadi, dia itu antara faktorlah yang beliau bertindak untuk membunuh diri. Antara kesan ialah tekanan emosi kepada keluarga dan komuniti. Yang kedua, kerajaan mengambil tindakan untuk memperketatkan undang-undang tentang keselamatan digital. Yang ketiga, TikTok meningkatkan moderasi dan keselamatan platform. Macam mana kita nak elakkan benda ni semakin berleluasa? Nombor satu, pendidikan literasi digital. Yang kedua, moderasi platform yang lebih ketat. Yang ketiga, kita perlu melapor dan menyekat akaun individu tersebut. Pernahkah anda guna fungsi undian atau poll di Instagram? Ia biasanya digunakan untuk suka-suka. Tapi, bagi seorang remaja 16 tahun bernama Davia Emilia, ia bertukar menjadi sebuah tragedi. Inilah kisah kis Davia Emilia. Davia telah membuat undian di Instagram dengan pilihan D untuk Death dan L untuk Live. Ini merupakan sebuah luahan tekanan emosi yang sangat serius yang menjadikan sebanyak 69% daripada pengikutnya telah memilih D akibat tekanan emosi yang melampau dan kurangnya sokongan Davia dilaporkan telah membunuh diri. Kes ini mendedahkan isu kritikal kurangnya empati dalam kalangan pengguna media sosial. Sikap acuh dan tidak acuh netizen ini menunjukkan bahawa kita telah mengamalkan etika digital. Mengundi untuk kematian seorang orang, walaupun dalam gurauan telah menormalisasikan tingkah laku tidak beretikar yang boleh merosakkan keharmonian sosial dan membawa kesan sebenar di dunia nyata. Jadi, apa yang kita boleh buat? Pertama, laporkan segera kandungan kemurungan atau bunuh diri kepada pihak berkuasa platform atau talian bantuan. Dan kedua, galakkan penggunaan saluran bantuan profesional seperti The Defenders. Jangan biarkan orang lain bersendirian dalam kesusahan mereka. Ingat, setiap satu klik kita membuat tanggungjawab. Jadilah netizen yang beretika dan yang berempati. Hai, saya Stephanie Jana, Timur Matrix 112475. Hari ini saya ingin menerangkan dengan lebih terperinci tentang satu kajian di Selangor yang meneliti penggunaan media sosial dalam kenalan pelajar untuk sekolah menengah. Kajian ini melibatkan 472 orang pelajar dan mendapati sebahagian daripada mereka menggunakan media sosial secara tidak beretika termasuk menyebarkan komen kasar, membuat akaun palsu dan terlibat dalam bully cyber. Terdapat dua punca untuk masalah ini. Pertama, pengaruh rakan sebaya di mana pelajar cenderung menyebutkan laku rakan untuk diterima dalam kumpulan. Kedua, keinginan untuk perhatian seperti mengajar populariti atau mengikut media sosial. Kesan daripada penyalahgunaan ini akan ketara masalah disiplin meningkat dan hubungan antara pelajar menjadi tegang, sekaligus menjejaskan perpaduan dan suasana harmoni di sekolah. Bagi mengurangkan isu ini, sekolah boleh menganjurkan cerawat anti-bullying cyber dengan kerjasama guru IT dan kaunselor bagi meningkatkan kesedaran. Ibu bapa juga perlu memantau penggunaan media sosial anak-anak agar mereka menggunakannya secara bertanggungjawab. Secara keseluruhan, kajian ini menunjukkan bahawa etika digital sangat penting dalam membentuk pelajar yang lebih berdisiplin dan beretika. Ber Terima kasih. Salam sejahtera, nama saya Vendrenia Nathan dan nombor kad metrik saya adalah 112711. Sebagai kesimpulan daripada ketiga-tiga kes yang kami kaji, jelas bahawa cyberbully bukan sekadar isu kecil tetapi satu masalah kritikal yang memberi kesan mendalam kepada kesejahteraan remaja. Kita dapat lihat bagaimana tekanan emosi, kurangnya empati dan normalisasi budaya mengecam di media sosial akhirnya membawa kepada tragedi termasuk kehilangan nyawa. Melalui dapatan kajian, kita juga dapat fahami bahawa masalah ini berlaku bukan semata-mata kerana teknologi tetapi kerana kurangnya kesedaran etika digital serta kegagalan untuk mengawal emosi dan menunjukkan tanggungjawab ketika berinteraksi dalam talian. Oleh itu, pencegahan perlu dilakukan secara menyeluruh. Pendidikan etika digital, sokongan emosi dan bimbingan daripada ibu bapa serta pihak sekolah amat penting untuk membentuk pengguna media sosial yang lebih beradab dan empati. Akhir sekali, menghentikan cyberbullying bukan tugas satu pihak saja tetapi kita memerlukan kerjasama semua pelajar, guru, ibu bapa dan masyarakat supaya media sosial menjadi ruang yang lebih selamat dan sehat untuk semua. Berikut merupakan QR rujukan, QR poster dan QR soal jawab jika ada sebarang pertanyaan. Itu saja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.